Yep. Saya kini berada di Jalan Reko. Tak tahulah ni uptown ke downtown lah. Downtown lah kan. Jom, saya nak cari bunga api, nak sambut hari raya. Jom, ikut saya. Tu dia, banyak ah sapu-sapu raya. Walaupun sekarang ni orang dah guna QR code 4.10, 4.10 memang standard lah. Ada macam-macam kartun lah, apalah. Ni semua nak tarik budak-budak lah ni kan. Kat sini sebenarnya kalau hari-hari biasa pun dia jual-jual macam kasut ni kan, macam makanan-makanan. Tapi rasanya menjelang Aidilfitri ni, orang jual baju-baju raya tak ni, macam belah kanan ni. Dia jubah RM29 je. Secuminya baju baby. Satu RM35. Comel. Tapi kan saya pelik, kenapa baju budak kan dia lagi mahal daripada baju orang tua? Mungkin sebab nak buat dia susah ke kan? Ada lagu raya, buatlah semangat kan? Orang dah jual baju-baju raya ni, cantik lah. Sekarang ni macam tahun ni saya perasan banyak lah orang jual tanjak daripada songkok. Mungkin tahun ni trend pakai tanjak kot. Nak cantik-cantik, nak makeup-makeup sikit, sini ada jual makeup. Ni lah, saya suka lah tengok pin-pin doko-doko ni. Tuh, barang kemas pun ada juga. Barang kemas, rotan pun ada. Rotan pun ada. Krepek-krepek ada tu. Dekat situ ada jual macam perfume marap tu. Untuk bagi rumah kita bau wangi kan. Ni apa pula ni? 3.2 juta. Menang. Ni ada fitting room lah kat sini kan. Sini. Ni fitting room ke? Beli baju, boleh cuba kat dalam. Tu saya cakap tanjak tu. Tu tanjak. Boleh lawa. Ada orang lelong, ada orang lelong. Jom tengok. Jom kita tengok ada orang lelong apa. Monggo, tapi kenapa kamu semua apa kriya? Boleh kriya. Dapat 5 pakai cah mahal lagi pakai kriya. Oh, orang lelong. Barang elektronik ke? Jom kita cari baju raya. Baju ni. Cantik. Cantik kan? Mengelip-ngelip. Mengelip-ngelip di pagi raya. Senanglah nak dapat. Tak adalah susah kan? Sekarang orang, dulu 2-3 tahun lepas mungkin dah kita beli online. Sekarang kita pergi je bazar-bazar IDVT macam ni. Ada bajet 100, pop, dah boleh dapat dah. Itu raya. Tapi tadi saya ada cakap saya sebenarnya nak cari bunga api. Saya nampak baju je, bunga apinya mana? Ni songkok. Songkok. Macam saya cakap tadi kan, kita jumpa 2-3 kedai tanjak kan. Baru jumpa songkok. Saya rasa memang trend tahun ni pakai tanjak lah. Sebab ada saiz tanjak budak kecil juga tau. Ramai. Ini sebab mungkin esok cuti. Pukul 10 ni. Sekarang ni pukul 10.50. Ramai. Kilau-kilau. Tu tudung RM10. Sekarang ni kita nak pakai yang tak nak pakai je. Nak kata harga mahal sangat tak ada pun. Saya rasa biasa je tudung bawal daripada dulu saya rasa RM10. So ada je tudung RM10. Ada je baju RM50. Ada je kuih raya RM10. Kan? Tu lampu raya tu. Ni menarik. 18 meter. 18 meter ni nak keliling rumah ni. Ni lampu raya ada ketupat. Gini nah, ya kan. Ketupat rendang, sila nikmati kawan. Jom maju. Saya cakap ada tanjak lagi. Tanjak ni saya rasa trend lah. Untuk lelaki pada tahun ni.
Ha, tengok tanjak lagi. Memang kat sini kalau anda nak cari tanjak, saya rasa Downtown Kajang dekat Jalan Reko ni sesuai. Ni beg untuk letak duit raya ni kan. Mana bunga api? Ya Allah. Jom lah, pergi cari. Situ ada. Situ ada. Sana pun ada. Jom. Okay, terima kasih. Saya dah dapat dah bunga api saya. Jom. Jom lah, dapat bunga api, jom balik. Jumpa lagi dekat episod akan datang bersama dengan rakan-rakan lain. Assalamualaikum.